Assalamualaikum. So hari ni saya dah dapat parcel. Okay. So kita tengok apa ada dalam ni. Tunggu. Okay, so sekarang anda tengok ni dengan help pembantu saya. Okay, so nampak ini saya punya handphone. So saya punya handphone. Okay, so sekarang ni saya, okay, saya tekan. Okay, hari tu saya ajar bagaimana nak connect dari handphone ke laptop. So saya dah, hari ni saya tunjukkan anda semua handphone saya. Ni TV saya. Okay, so I baru beli je ni. Okay, so kita tengok. Okay, thank you Arif. Saya dah buka. So ini dia M9 Plus. Okay, wireless display dongles, 2 core. And yeah, share online streaming on your TV. Okay, so we try to buka. So hari tu I ada share from handphone to laptop. And today, can you help me please? Thank you. Alright, thank you. Okay, so this Anycast, and this is the wire. I think the adapter or what? I don't know lah. So kita try, kita tengok macam mana how to connect. Okay, so tunggu ya. So di dalam ni kita ada dia punya, I don't know lah whether dia original ke tak original. I think saya beli dalam tak sampai RM40 kot. Okay, so dia ada dia punya manual. You guys boleh cuba. So dia sangat mudah saja. Apa yang perlu anda buat ialah, okay, so Anycast ya. So nama dia is Anycast. Okay, ni Anycast Easy Sharing, iaitu di mana anda gunakan dongles ini. Dia datang dalam, okay, so yang ini. So Anycast dia datang macam ni. Okay, so dia ada HDMI, dia punya slot HDMI ni. Okay, then this one. Okay, so yang ini akan disambungkan ke sini. Okay, dimasukkan ke sini. Okay, so ini adalah okay, Wi-Fi punya ni lah. Dia punya, kalau ada signal tu dia akan detect ya kat sini. Okay, so apa yang anda perlu buat ialah anda perlu sambungkan ini di smart TV anda. Okay, so di ini adalah USB and this is HDMI. Okay, so anda masukkan saja di slot ataupun di ni lah yang anda fahamkan. Maksud anda saya nak bagi tahu pun saya tak berpandai, tapi inilah ya. Okay, so hanya perlu cocok saja. Okay, then dan apa, selepas tu anda pergi ke Play Store, anda typekan Anycast. Okay, so nampak kat situ Anycast screen mirroring. Okay, klik kat situ. Okay, anda ambil yang ni lah kot. Okay, screen mirroring. Okay, so anda install. So saya dah install, so saya hanya perlu open. Okay, bila open, okay, anda perlu select saja. Okay, so nanti dia akan detect lah. Okay, yang available devices tu nanti dia akan nyatakan lah apa yang anda telah connect nantilah. Okay, selepas kabel tu dah disambungkan, saya tekan ke Play Store dan saya typekan kat sini Anycast ya. Okay, so search. Okay, saya Anycast. Yang ni tu buat saya. C-E ST. Okay, so klik sini Anycast screen mirroring. So saya klik yang ini. Okay, then saya install. Dah open. Then saya akan open. Cepat. Something like this lah.
So nanti I akan select. Okay, so I can select. Okay, so anda perlukan yang sama. Okay, so excuse me. So yeah, sekarang ni. Okay, so abaikan mana yang terbalik semua tu. Kita tak nampak. Okay, so saya. Okay. Tadi saya dah download ini kan, cast ni. Okay, so sekarang dah semua tu dah setting semua. Nanti anda ikutlah kan. Okay, so sekarang saya tekan YouTube. Okay, so ini saya punya screen. Ini TV. So saya tekan YouTube. Okay, nampak kan? Okay, ini saya punya YouTube. So channel. Okay, ini. Okay, ya. Okay, saya tekankan saja. Mana-mana sorry lah kan, helper saya ni. Okay, ni saya punya ni. So di sini. Okay, terlebih dahulu saya ucapkan juga terima kasih kepada anda yang telah ini banyak menyokong channel CTV Zak yang selama ini setia. Okay, sama je. Okay, tekan. Okay, so ini TV saya. Ni handphone saya. Sudikalah menonton setiap. Okay, jadi bila dekat saya punya smartphone tak ada bunyi, dia akan direct kepada bunyi pada saya punya ni lah. Perkongsian saya ini kepada rakan-rakan. Okay, so itu saja perkongsian saya untuk hari ini dengan menggunakan okay, Anycast M Plus. Yes, itu saja. Share ini sangat simple, sangat mudah. Dari handphone. Ramai yang tahu. Okay, slow-slow sikit. So, hari ini saya nak berkongsi bagaimana. So, saya stop. Okay, so kita tengok apa lagi yang ada. Kita boleh tengok tak dekat Telegram ke? Okay, you hold, you help me hold. Okay, so Telegram. Okay, Akademi YouTuber. Now you are on my screen. Okay. So bagi anda yang nak jimat daripada beli SCD, beli saja di Shopee. Okay, Shopee. Okay, so itu saja perkongsian saya. Assalamualaikum dan bye.